beralat dan diperguna untuk memesok. The Communications Ministry and the Malaysian Communications and Multimedia Commission will meet Meta, Facebook's parent company, to discuss issues related to online safety on Monday. Communications Minister Fahmi Fadzil said they would raise concerns about how Meta was being used to distort facts and spread fake news. Sejak daripada semalam, kementerian ini telah mendapati ada siri message yang tersusun. A coordinated messaging operation, ya, satu tindakan yang telah dimulakan oleh beberapa watak, beberapa pihak dalam khususnya platform media sosial Facebook yang membuat tuduhan yang dangkal dan jahat, menuduh bahawa tahun ini tidak ada majlis tilawah Al-Quran peringkat kebangsaan ataupun antarabangsa, dan message ini diulang-ulang dengan pattern yang sedikit berbeza kalau nak dibandingkan dengan pattern yang telah kita saksikan sebelum ini. Minggu depan, pada hari Isnin, saya dan pihak MCMC serta beberapa agensi yang lain akan mengadakan pertemuan dengan pihak Meta, dan kita akan bangkitkan bagaimana pihak Meta telah diperalat dan diperguna untuk memesong fakta dan menyebarkan maklumat serta berita palsu.